Memandangkan sukan Olimpik dah bermula dekat Perancis, so jom kita kenang kejayaan pasukan bola sepak Malaysia yang pernah layak ke sukan Olimpik. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So dalam video kali ni kita nak mengenanglah bersempena dengan Olimpik, kita nak mengenang kejayaan pasukan bola sepak Malaysia berjaya layak ke sukan Olimpik. Kalau apa nak tahu, Malaysia ni berjaya layak ke Olimpik dua kali dalam sejarah, iaitu pada tahun 1972 dan juga 1980. Tapi yang famous dia adalah pada tahun 1980 adalah disebabkan tentu walaupun kita layak tapi kita ada tarik diri disebabkan tentu kita protes. Sukan bola sepak dekat Olimpik, walaupun dia ni tak diiktiraf oleh FIFA, tapi kita tak boleh nafikan sukan bola sepak dekat Olimpik adalah antara sukan yang sangat-sangat menarik dan jadi perhatian dalam sukan Olimpik tu sendiri. Sebab apa? Salah satu dia adalah disebabkan pingat dia tu mahal lah. Bukan mahal duit, tapi mahal tu susah nak dapat. So nak layak ke sukan Olimpik ni bukan mudah. Sebab nak layak ke sukan Olimpik ni dia macam nak main Piala Dunia juga, disebabkan hang perlu bertanding dalam benua hang dan beberapa pasukan je boleh layak. Waktu Malaysia layak ke Olimpik dulu, hanya tiga pasukan je daripada benua Asia yang berjaya layak ke Olimpik. So tentu Malaysia memang padu lah mat. Tiga pasukan je daripada satu Asia dan Malaysia adalah salah satunya. Dan kali terakhir pasukan bola sepak Malaysia berjaya layak ke Olimpik adalah pada tahun 1980 lah. Dan masa tu kalau kita tanyalah tuan-tuan kita yang kalau hari ni mereka ada, mungkinlah umur mereka dah tua dah. Tapi kalau tanya mereka masa tu, mungkin mereka akan kata masa tu adalah masa emas bola sepak Malaysia. Kita tengok Olimpik 1972 dulu. Waktu tu Malaysia dibarisi oleh pemain-pemain hebat. Contoh macam Soh Chin An, Ali Bakar dan juga Ibrahim Saleh dan ramai lagi lah. Dan kelayakan Olimpik 1972, Malaysia diletakkan dalam satu group stage dengan pasukan-pasukan yang kuat macam Filipina, Taiwan, Korea dan juga Jepun. So kalau hari ni kita diletakkan dalam group ni, mungkin pencabar-pencabar kita adalah pasukan macam Taiwan dan juga Filipina. Tapi masa tu kita lah dianggap sebagai pencabar terbesar kepada pasukan macam Korea dan juga Jepun. Waktu ni format kelayakan adalah senang je, siapa top group dia lah yang layak ke Olimpik. Dan mengejutkan waktu tu, pasukan bola sepak Malaysia memang tentu betul-betul kuat lah. Dia format dia lawan sekali je, lepas tu siapa kumpul mata paling tinggi mereka layak lah. So ada 5 pasukan dalam satu grup, so game akan ada 4. Dan mengejutkan, Malaysia berjaya menang 4-4 game tu. Dan paling menarik, Malaysia menang 4 game tu dengan rekod tanpa satu gol pun bolos. Game pertama lawan dengan pasukan Jepun, Malaysia menang 3-0. Game kedua lawan Korea, Malaysia menang 1-0. Game ketiga dengan Taiwan, Malaysia menang 3-0. Dan game terakhir lawan dengan pasukan Filipina, Malaysia menang 5-0. So Malaysia habiskan kempen kelayakan dengan skor 12 gol daripada 4 game dan bolos 0 gol. Dan kalau anda nak tahu, waktu tu coach pasukan Malaysia adalah Jalil Cik Din. Sebenarnya tentu Jalil Cik Din ni pembantu je. Dia adalah pembantu kepada Dave McLaren. Tapi lepas dia berjebok pasukan Malaysia ke Olimpik, dia tinggalkan pasukan Malaysia. So Jalil Cik Din lah yang pimpin pasukan Malaysia time tu. Dan Olimpik 1972, waktu tu Olimpik tu diadakan dekat Munich dekat Jerman. Dan waktu tu Malaysia ditempatkan dalam satu grup bersama dengan tuan rumah, iaitu Jerman Barat, Amerika Syarikat dan juga pasukan Morocco. So bukan calang-calang pasukan-pasukan dalam group stage kali tu. Ialah sebab sukan Olimpik kan, bukan sukan biasa-biasa. Waktu tu penyertaan pasukan dalam sukan Olimpik just 19 pasukan je. Dan apa bayangkanlah daripada banyak-banyak pasukan dalam dunia, Malaysia adalah salah satunya daripada 16 negara tu. Game pertama kita terpaksa berhadapan dengan pasukan tuan rumah, iaitu pasukan Jerman Barat sendiri, yang tentu ada pemain macam Uli Hoeneß, Ronald Wurm dan juga Egon Schmidt sebagai kapten. Game pertama lawan dengan Jerman Barat mengecewakan, kita kalah 3-0 dengan pasukan tuan rumah. Tapi itulah, nak expect apa mat lawan dengan pasukan tuan rumah. Tapi game kedua kita berjaya bangkit dengan mengalahkan pasukan Amerika Syarikat dengan keputusan 3-0. So bayangkanlah Malaysia boleh kalahkan pasukan USA tentu dengan keputusan 3-0. Dan tiga player ni berjaya pahatkan nama mereka sebagai salah satu penjaring gol pasukan Malaysia dalam sukan Olimpik. Mereka adalah Shahrudin Abdullah, Saleh Ibrahim dan juga Zawawi. Mereka tiga ni lah menjadi penjaring dalam kemenangan pasukan Malaysia 3-0 dengan pasukan USA. So waktu ni peluang pasukan Malaysia untuk layak ke quarter final agak cerah juga. Sebab waktu ni pencabar pasukan Malaysia adalah pasukan Morocco. Waktu ni Morocco mereka seri dengan pasukan Amerika Syarikat dalam perlawanan pertama 0-0 dan mereka kalah dengan pasukan Jerman Barat 3-0. So sebelum game memanglah kita tengok kan, uish, Malaysia ni macam ada chance. Mereka seri dengan Amerika, kita menang 3-0. Tapi tak tahulah macam mana, lalah kali game terakhir antara pasukan Malaysia dan juga pasukan Morocco, Malaysia bukan setakat kalah, Malaysia dibelasah oleh pasukan Morocco sampai 6-0. Dan tu adalah perjalanan terakhir pasukan Malaysia dalam Olimpik pada tahun 1972. Walaupun kita tak lepas daripada group stage, tapi tu adalah satu pencapaian membanggakan
Sebab kita ni bukan sekadar pelengkap jadual, kita juga pencabar. Tapi itulah macam aku cakap tadi, kita berjaya jadikan nama tiga penjaring ni, iaitu Shahrudin Abdullah, Saleh Ibrahim dan juga Zawawi sebagai hanya tiga orang pemain pasukan Malaysia yang berjaya skor dalam sukan Olimpik. 8 tahun kemudian, kita kembali balik dalam kelayakan sukan Olimpik, tapi kali ni dengan skuad yang lagi kuat. Kita ada pelik macam Khalid Ali, kita ada pelik macam Muqtadah Hari, kita ada pelik macam R. Arumugam, Soh Chin An, Santok Singh, Hassan Sani dan juga James Wong. Antara semua-semua pemain ni, ramai yang mengatakan Hassan Sani adalah pemain terbaik daripada segi dribble. So kita tengok kelayakan untuk pasukan Malaysia dalam sukan Olimpik 1980. Format waktu ni dah berlain dah. Malaysia ditempatkan dalam satu grup yang waktu ni ada 6 pasukan, dan top group tak semestinya akan layak lagi. Sebabnya nanti top group dengan pasukan dekat tempat kedua akan lawan sesama sendiri, dan siapa menang akan ke Olimpik. Waktu ni Malaysia satu grup dengan pasukan yang sama lagi, iaitu Korea dan juga Jepun, dengan tambahan dengan pasukan macam Brunei, Indonesia dan juga pasukan Filipina. Dan waktu ni kempen kelayakan mereka ni buat dekat Stadium Merdeka dekat Malaysia, so advantage lah untuk kita juga. So waktu ni game pertama Malaysia lawan dengan pasukan Korea, mudah kita menang 3-0. Game kedua kita seri dengan pasukan Jepun satu sama, dan game ketiga kita menang 3-1 dengan pasukan Brunei. Lepas tu kita belasah pula pasukan Indonesia 6-1, dan akhirnya menang besar 8-0 dengan pasukan Filipina dalam perlawanan terakhir untuk tempatkan kita sebagai top group. Tapi macam aku cakap tadi, walaupun kita duduk dekat top group, kita talik secara automatik macam dekat 1972 dulu, kita kena hadap dengan pasukan dekat tempat kedua untuk kita menang, barulah kita boleh layak ke Olimpik. Dan waktu tu Malaysia lawan dengan pasukan Korea Selatan sekali lagi. Selepas kita menang 3-0 dalam perlawanan pertama, mestilah kita confident kita boleh beat mereka. Tapi kali ni suasana tak sama, satu kesilapan yang buat pun kita dah boleh tercicir daripada Olimpik. Game tu memang dramatik tau, tapi kalau nak buat kampo, game tu Muqtadah Hari tak start tau. Tak start ke tak main, aku tak pastilah. Kalau siapa-siapa tahu boleh komen dekat bawah. Waktu ni Malaysia mulakan dengan cukup baik lah, selepas berjaya skor gol pendahuluan daripada jaringan Bakri Ibni. Tapi sayang, separuh masa kedua Korea Selatan berjaya samakan kedudukan melalui jaringan King Kang Nam pada minit ke-58. Waktu game ni nampak macam perlawanan akan habis dengan seri, waktu ni sebenarnya pasukan Korea lagi banyak attack pasukan Malaysia tau. Dan waktu ni mereka dapat satu free kick. Bila mereka dapat satu free kick dan mereka ni all out attack, waktu ni lah bola berjaya dikeluarkan daripada kotak penalti, dan Malaysia berjaya buat counter attack melalui gerakan daripada Hassan Sani. Daripada gerakan Hassan Sani inilah muncul satu komentator yang boleh kata viral, sampai kali ini ramai akan ingat kalau kita sebut Cucuk Hassan. Masih lagi Hassan, Cucuk Hassan, Hassan nyungjung mengejar kepada James, peluang untuk James. James, goal, goal. Larian daripada Hassan Sani yang habaikan daripada half kita sendiri, dia lari pecut sampai ke half pasukan Korea Selatan dan buat hantaran dekat James Wong, dan akhirnya James Wong berjaya skor gol kemenangan untuk pasukan Malaysia pada minit ke-85. Waktu tu hang bayangkanlah gol kemenangan untuk bawa kita ke sukan Olimpik. Kalau aku ada kat situ, mungkin tu adalah the best moment lah untuk pasukan Malaysia, sebab berjaya layak ke Olimpik secara dramatik. Waktu ni selepas Malaysia menang 2-1 dengan pasukan Korea Selatan, so memang kita celebrate lah mat. Kita berjaya kalahkan pasukan Korea untuk ke Olimpik dengan cara dramatik. Tapi sayang, waktu tu Olimpik 1980 ada dekat Moskow, dan tentu satu dunia tengah protes penyerangan negara Soviet Union ke atas Afghanistan. Waktu tu Moskow ni dalam Soviet Union lah. Dan sebenarnya bukan Malaysia saja, banyak negara yang tarik diri daripada kejohanan Olimpik dekat Moskow ni disebabkan protes tu, dan mereka buat sukan sendiri waktu tu. Dan Malaysia pun tak terkecuali daripada protes ni. Malaysia pun protes dan tarik diri daripada sukan Olimpik, termasuk sukan bola sepak. So hang bayangkanlah, player-player bola sepak Malaysia dah bermati-matian untuk masuk ke Olimpik, tapi lalah kali kerajaan Malaysia tentu ambil keputusan untuk tarik diri daripada sukan Olimpik. Kita tak boleh salahkan kerajaan tentu lah, disebabkan tentu mereka buat protes disebabkan penyerangan ke atas Afghanistan. Walaupun kita sedih kalau dalam sejarah, kalau Malaysia layak ke Olimpik tentu mungkin kita boleh do something. Sebab skuad Malaysia waktu 1980 tu adalah skuad terkuat yang kita pernah ada dalam sejarah. Walaupun 1972 berjaya layak ke Olimpik, tapi ramai canang-canang tentu yang skuad 1980 adalah skuad sangat-sangat komplit. Tapi kita kena respect keputusan pasukan Malaysia, yang walaupun kita tahu Malaysia ni kalau tarik diri daripada skuad Olimpik, kita ni rugi banyak juga. Tapi disebabkan protes dan juga solidariti kita, kita tarik diri waktu tu. Dan sebagai tanda minta maaf dan juga penghargaan, pasukan bola sepak Malaysia dibawa bercuti ke Eropah waktu tu. Walau bagaimanapun, walaupun kita tak main dekat Olimpik 1980 dekat Moskow,
tapi kenangan tu still terpahat dekat seluruh fan bola sepak Malaysia. Tak kira lah kita pernah tengok ataupun tak pernah tengok, kita just dengar cerita je macam apa dengar cerita lah ni. Tapi tu mungkin adalah the best moment untuk pasukan bola sepak Malaysia dalam kejohanan terbesar dekat dunia. Kita doakan bola sepak Malaysia supaya akan lebih berkembang lagi pada masa depan nanti. So itulah video kali ini, kenangan pasukan Malaysia berjaya layak ke Olimpik pada tahun 1972 dan juga 1980. Dan itulah video kali ini, dan terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan, Assalamualaikum.